Ramai orang asli kini dilihat sudah mengamalkan gaya hidup moden, namun tidak boleh dipertikai kepakaran mereka dalam selok-belok hutan, terutamanya kemahiran berburu atau pengetahuan mengenai herba serta kreativiti menggunakan hasil bumi. Segmen Potret Inspirasi hari ini memaparkan keistimewaan empat suku orang asli, iaitu Kaum Semai, Mahmeri, Temia dan Temuan, menerusi program Citra Menusa at Museum Majlis Belantara yang kami hadir siang tadi.